الله عليه وسلم وأصحابه الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم إلا بما شاء. واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا.
رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل البيت المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته، وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعهم وجميع ساداتنا الأنبياء علوي وأصولهم وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفيتين مكان وحلة وهم من مشارق الأرض إلى مغاربها، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب الراتب كتب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح كافات عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين، وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذيين والمعتدين من قريب أو بعيد، ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤلا على ما يرضي الله ورسوله، ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وراض عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sama-sama kita angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang hadir di rumah saya dan juga yang mengikuti pengajian ini melalui live streaming menerusi Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita di bulan Rajab dan bulan Syaban, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita ke bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Sempena kita masih lagi berada di dalam bulan Rajab yang mulia ini, maka marilah sama-sama kita beristighfar bulan Rajab ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli warhamni wa tub alai. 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 Rabbighfirli warhamni
وارحمني وتب علي رب اغفر لي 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 وارحمني وتب علي. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tum at-ta'un bi ardin fala tadkhuluha, wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha." Muttafaqun alaih. Hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menasihatkan dan memperingatkan kepada kita, jika kalian mendengar wabak ta'un. Ta'un sejenis penyakit, ya, sama juga kita boleh kiaskan seperti sekarang ini, yaitu corona ataupun COVID-19, ya, melanda suatu daerah. Apabila ada wabak penyakit yang melanda suatu daerah, maka janganlah kalian memasukinya. Berarti jangan kita pergi ke kawasan yang terlanda penyakit tersebut. Adapun jika penyakit itu melanda suatu daerah sedang kalian berada di dalamnya, seperti sekarang ini, penyakit itu ada di negara kita, ya, dan kita ada di dalam negara kita, maka apa perlu kita buat? Maka fala tadkhuluha, kata Nabi SAW, fala tadkhulu minha, ya, maka janganlah kalian keluar dari daerah tersebut.
Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimallahu taala. Ini nasihat Nabi SAW agar supaya penyakit ini, wabak ini tidak merebak, ya, tidak merebak dan tidak menjangkit kepada sesiapa. Dan juga seperti apa yang telah dinasihatkan oleh beberapa para alim ulama, salah satu daripadanya adalah mantan mufti kita yang berbahagia Dr. Fadris Bakaram, memperjelaskan jangan bersalaman, jangan apa semua, ya. Maka itu ada baiknya. Dan kalau kita lihat salah satu daripada ajaran yang diajarkan oleh guru besar kita, iaitu Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, iaitu mengajarkan kepada kita bermusafahah itu dengan dua cara. Satu, bermusafahah. Apa maksud musafahah? Bersalaman. Satu, bersalaman dengan seperti biasa, iaitu kita berpegangan tangan. Lagi satu dijelaskan apa? Musafahah bil qulub, ya, musafahah bil qulub, salam dengan hati. Salam dengan hati itu bagaimana? Ya, kebiasaan kalau orang-orang Hadramaut, ya, mereka kalau jumpa antara satu dengan lain, kalau jumpa dalam majlis ataupun jumpa dalam perjalanan, ya, tak dapat mereka nak salam, mereka buat apa? Cukup mereka angkat tangan. Kadang-kadang tangan mereka digini-gini, ya, digini-gini, ditanya tu apa? Assalamualaikum, apa khabar, baik, sihat, ya. Maka bila kita nampak pula kita pun gini juga, ya. Dan kita gini, kita taruh tangan di sini. Apa dia? Waalaikumsalam, saya sihat. Begitulah dia. Hakata diajarkan, ya, diajarkan. Maka dengan adanya juga pengumuman daripada Perdana Menteri kita, ya, iaitu Lee Hsien Loong, ya, dengan berkenaan ini, dan juga telah pun keluar daripada Majlis Ugama Islam Singapura, ya, di bawah anggota fatwa, ya, negara Singapura. Seperti apa yang kita maklum bahawasanya, ya, masjid-masjid seluruh Singapura akan ditutup. Seluruh masjid-masjid di negara kita Singapura akan ditutup, ya, daripada tanggal 13 hingga tanggal 17 Mac, ya. Berarti besok, ya, besok tanggal berapa? Tanggal 14 besok, ya. 13, ya. 13 besok tanggal 13 Mac tak ada solat Jumaat. Ya, tak ada solat Jumaat, ya. Kalau sudah ada pengumuman bagi seperti ini, berarti ini pengumuman resmi yang keluar daripada Majlis Ugama Islam Singapura. Dan juga senang cakap yang mentadbirkan negara, yang memimpin umat, ya, rakyatnya, ya. Kalau sudah memperjelaskan, ya, masjid itu ditutup dan solat Jumaat itu untuk sementara besok tidak ada, maka tak wajib kita solat Jumaat, ya. Tapi wajib kita solat apa? Solat zuhur, ya. Wajib kita solat zuhur. Bagaimana kalau orang menentang nak juga solat Jumaat, maka hukumnya haram, ya. Boleh tak diambil tindakan undang-undang? Boleh diambil tindakan undang-undang. Sama juga seperti kalau mufti kita mengumumkan, ya, untuk masyarakat Islam Singapura. Contohlah katakan dia umumkan besok kita hari raya, katanya. Ada umat Islam di Singapura yang menentang, tak setuju. Maka umat Islam yang menentang berdosa, haram hukumnya. Dia patuh kepada apa? Ketua negara. Dia patuh kepada pemimpin umat Islam. Begitulah dia, ya. Begitulah dia, hakadha. Dan berhubung juga dengan adanya pengumuman daripada pihak Majlis Ugama Islam Singapura, kesemua aktiviti di masjid seluruh Singapura, ya, akan diberhentikan untuk sementara selama 2 minggu, ya, 14 hari berturut-turut, dari tanggal 13 sampai ke tanggal 27 Mac. Jadi kita juga dari Majlis Rasulullah memberhentikan sementara semua majlis-majlis kita, baik majlis hari Khamis malam Jumaat seperti sekarang, hari Ahad malam Senin iaitu pengajian tafsir,
dan juga minggu hadapan Majlis Rasulullah bersama Prinsipal Madrasah Al-Sekaf iaitu Al-Habib Mustafa bin Ja'far Al-Sekaf, dan juga pada hari Sabtunya iaitu sambutan malam Isra dan Mi'raj, semua kita tunda. Ya, semua kita tunda. Dan bila kita tunda, apa bagus kita buat? Kita sebagai orang Islam, ya, kita ada Tuhan iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita ada Nabi yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita ada agama yang namanya Al-Quran, yang namanya Islam. Kita ada pegangan iaitu Al-Kitab, Al-Quran. Kita ada pegangan juga iaitu Al-Hadis ataupun As-Sunnah, iaitu ajaran-ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga ada apa? Ada nasihat-nasihat yang ditunjuk ajar oleh para alim ulama kita. Maka apa seharusnya kita buat? Kita janganlah rasa bagus tak payah pergi masjid, tak payah sembahyang Jumaat, bolehlah tidur puasa, boleh tengok bola dan segalanya. Tidak, ya. Apa dia? Kita seharusnya mempertingkatkan ibadah kita kepada Allah Ta'ala dengan satu, kita bertaubat kepada Allah Ta'ala atas segala maksiat ataupun kesalahan ataupun dosa yang kita laksanakan. Saya tak ada dosa lah Ustaz dengan Allah Ta'ala. Tak boleh. Istighfar kepada Allah Ta'ala. Kita masih berada di bulan Rajab, bulan istighfar kepada Allah Ta'ala. Maka istighfar kepada Allah Ta'ala, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tingkatkan amal ibadah kita. Ya, jangan kita biarkan, ya, jangan kita biarkan hari-hari kita itu dengan tanpa beribadah kepada Allah Ta'ala. Jangan lupakan Al-Quran, buka Al-Quran, mengaji Al-Quran, ya, walaupun satu muka surat. Dan pada tiap-tiap pagi lepas subuh, tiap-tiap malam lepas maghrib, jangan lupa baca Yasin. Jangan lupa baca surah Yasin. Minta pada Allah Ta'ala dengan berkat surah Yasin, mudah-mudahan wabak penyakit ini diangkat oleh Allah Ta'ala. Dan di samping itu juga jangan lupa baca amalan yang telah diajarkan, ya, oleh para alim ulama kita, para salaf kita, iaitu Ratib Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, ataupun kita sebut dengan Ratib Al-Attas, ataupun Ratib Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, iaitu Ratib Al-Haddad. Maka ini amalan-amalan, jangan lupa para jemaah sekalian. Dan juga apa? Jaga diri kita. Bagaimana? Kalau sakit, jangan keluar rumah. Jangan pergi bercampur sana sini di perkumpulan yang ramai-ramai. Kalau sakit, makan ubat, pergi doktor, balik rumah, rehat. Tak usah kita sibuk-sibuk dengan segala macam. Jaga kebersihan diri kita. Ya, jaga kebersihan diri kita. Ya, cuci tangan, ya, mana pakaian yang kotor-kotor bersihkan dan sebagainya. Hakadha. Begitulah yang diajarkan oleh agama Islam kepada kita ini. Ya, maka bagi para jemaah yang selalu hadir di dalam majlis kita, baik majlis Rasulullah, majlis Isra Mi'raj, ya, majlis hari Khamis, majlis Ratib Imam Umar, majlis Ratib Al-Haddad pada setiap hari Khamis malam Jumaat, dan juga majlis Ratib Al-Attas pada setiap hari Ahad malam Senin. Maka kita tundakan majlis ini sampailah seperti tarikh yang telah ditetapkan, ya, yang telah ditetapkan oleh Majlis Agama Islam Singapura. Maka kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan kesembuhan, keamanan, ketenangan ke atas semua umat manusia. Tidak kira umat manusia itu, baik dia orang Islam ataupun bukan orang Islam, yang boleh membantu orang Islam dan yang non Muslim adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita diajarkan oleh baginda Nabi SAW untuk senantiasa kembali kepada Allah, rujuk kepada Allah, iaitu bertaubat kepada Allah, dan senantiasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi SAW bersabda, silahul mu'minin ad-du'a. Ya,
senjatanya orang-orang yang beriman adalah doa. Doa merupakan salah satu ibadah, ya, salah satu ibadah. Nabi yang salah jelaskan lagi apa? Doa mukhul ibadah. Doa itu adalah apa? Puncanya ibadah ataupun apa? Otaknya ibadah, ya. Intipati sari daripada ibadah itu adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti juga kita solat, di dalam solat pun kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Habis solat pun kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dalam solat, lihat bila kita baca surah Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, berikanlah kami petunjuk kepada jalan yang lurus. Berarti kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dengan habis daripada sembahyang, kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Dan juga jangan lupa, kita doakan juga kepada siapa? Kepada mungkin di antara kita ada ahli keluarganya yang sakit, ada anak-anaknya yang belajar di luar negeri, kita pun tak tahu keadaan mereka macam mana, kebimbangan dan segala macam. Mudah-mudahan dengan berkat bulan Rajab ini, berkat bulan istighfar, berkat bulan Isra dan Mi'raj Nabi SAW, berkat bulan Sya'ban dan berkat bulan Ramadan, bulan Al-Quran, bulan Sya'ban, bulan nisfu Sya'ban, bulan Ramadan, bulan Lailatul Qadar, ya, mudah-mudahan Allah lindungkan kita semua dan juga semua ahli keluarga kita dan semua umat manusia. Tak kira mereka berada di mana pun, berada di dalam hutan ke, berada di laut ke, berada di darat ke, yang sakit ke, yang sihat ke, yang kaya ke, yang miskin ke, yang tinggi ke, yang rendah ke, yang berpangkat ataupun tidak berpangkat, segala macam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala melindungi semua umat manusia. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan semua dosa-dosa kesalahan umat manusia. Dan mudah-mudahan Allah turunkan keamanan ke atas semua umat manusia. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala angkat wabak penyakit ini. Allah angkat wabak penyakit ini. Allah angkat wabak penyakit ini. Dan mudah-mudahan dikurniakan kesembuhan ke atas semua umat manusia. Kesembuhan yang zahir, kesembuhan yang batin, kesembuhan dari segala macam kesembuhan. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala. Ya Allah, ya Allah, angkatlah bala ini. Ya Allah, angkatlah bala ini. Ya Allah, Allah, angkatlah bala ini. Ya Allah, Allahumma ya syafiyal amrad. Ya Allah, sembuhkanlah segala penyakit-penyakit kami. Ya Allah, sembuhkanlah segala penyakit-penyakit kami. Ya Allah, sembuhkanlah segala penyakit-penyakit kami. Ya Allah, ya dzal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mari sama-sama kita bertaubat kepada Allah Ta'ala. Kita bermunajat dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama kita baca dan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Tawwab tub alaina, Ya Tawwab tub alaina, warhamna wanzur ilaina, warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina, Ya Tawwab tub alaina, warhamna wanzur ilaina, warhamna wanzur ilaina. Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari, fadu'ai wa ibtihali syahidun li biftiqari. Ya Tawwab tub alaina, Ya Tawwab tub alaina, warhamna wanzur ilaina, warhamna wanzur ilaina. فلهذا سر أدعو في يساري
فقري واضطراري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا سريع الغوث غوثا منك يدركني سريعا يهزم العسر ويأتي بالذي أرجو جميعا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا قد تحققت بعجزي وخضوعي وانكساري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا لم أزل بالباب واقف ارحمن ربي وقوفي وبوادي الفضل عاكف فأدم ربي عقوبي يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا ولحسن الظن لازم فهو خلي وعليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا حاجة في النفس يا رب فقدها يا خير قاضي وأرح سري وقلبي من لظاها والشواظي يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا في سرور وأمور وإذا ما كنت راضي فالهنا
شعاري وشعاري ونسائي يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari sama-sama kita bertawasul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala turunkan keampunan ke atas diri kita. Allah Subhanahu wa taala memaafkan semua kesalahan-kesalahan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat wabak penyakit ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara semua umat manusia, dan juga mudah-mudahan Allah Ta'ala memelihara Masjidil Haram, memelihara Masjid Nabawi, memelihara Masjidil Aqsa, dan mudah-mudahan kota Mekah, kota Madinah, kota Baitul Maqdis, tempat-tempat sejarah, tempat-tempat para umat Islam beribadah, mudah-mudahan diberikan ketenangan, diberikan kesenangan, diberikan segala macam kebaikan, dan dapat kita datang ke tempat-tempat tersebut. Amin Allahumma amin. Wa ala hadhihi niyyah wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa shaykhuna wa murabbina Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari sama-sama kita bertawasul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, a'la al-wara rutbatan wa arfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, a'la al-wara rutbatan wa arfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, asma al-baraya jahan wa awsa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, asma al-baraya jahan wa awsa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wasluk bina Rabbi khayra mahya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wasluk bina Rabbi khayra mahya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wa'afina washfi kulla mujah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wa'afina washfi kulla mujah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wa aslihil qalba wa'fu anfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wa aslihil qalba wa'fu anfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, waqfil mu'adi wasrifhu warda. Ya Rabbi salli ala Muhammad, waqfil mu'adi wasrifhu warda. Ya Rabbi salli ala Muhammad, nahullu fi husnika al-mumanna. Ya Rabbi salli ala Muhammad, nahullu fi husnika al-mumanna. Ya Rabbi salli ala Muhammad, rabbi irda 'anna ridaka al-arfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, rabbi irda 'anna ridaka al-arfa. Ya Rabbi salli ala Muhammad,
محمد واجعل لنا في الجنان مجمعا يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمعا يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك جمعا يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك جمعا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وأبانا صلى الله عليه وعلى ذلك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفل النجاة همانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام عماد دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضعى والها النشوانا صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا صلى الله عليه فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان صلى الله عليه وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واعذر بقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده من به في ذكره عظم به من نادى صلى الله عليه هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغضوا به فرعانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفيق من غفلة عن ذا وكن يقظانا صلى الله عليه واعبر إلى
أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لي إلهي صانا وغفر الله هماه اختاره وما براك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه هذا وقد نشر الإله نعوته بالكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا صلى الله عليه حتى أنادى ارفع وسل تعطى وكل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي على الجنانا صلى الله عليه وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه أنانا صلى الله عليه ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا صلى الله عليه بالله كرر ذكر وصف محمد اللهم صل عليه ما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه عملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهان صلى الله عليه بل كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عزيز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا فهناك قف واعلم برفعه لإسماعيل كان للأب معوانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان ورأت كما قد جاع ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان بالدهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطلعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا
إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرش ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه وقبيل فجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفى صاحب القدر المرفع فملا نور النواهي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شرك ومن الشرك تصدى ودنا وقت الهداية برسول الله وهيب الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام للرسالة برسول الله من به آفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدأ لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أنت في الحشر ملاذ لك كل
تفزع وينادون تراما قد دحا من هول أفزع وينادون تراما قد دحا من هول أفزع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله أنت فتسجد وتنادى شفاعة الشفاعة فعليك الله صلى ما بدا نور وشاشا ما بدا نور وشاشا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله بك الرحمن نسأل يا الله وإله العرش يا سما يا رسول الله يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا وبه فانظر إلينا يا الله واعطنا بكل ما طغى يا رسول الله وارقنا كل البلايا يا الله وادفع آفات وارفع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا وسكينا يا رب أغثنا يا الله بحياة الضال يحمى يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفع يا الله واختم العمر بحسنه يا الله واحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلاة الله تشمل له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الدهر وآله والصحابة ما سنشاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه ولد الحبيب
ولد الحبيب فخر حالا ساجدا لله من أنشانا وبارنا. ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا. قد أرضعته الأم ثم ثويبة وحليمة من سعدوها قد بانا. قد بشرت ثويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا. لم ينسى خالقنا له فرحته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا. أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وافانا. هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلاء إيمانا. ورأت حليمة ما رأت من بركات محمد ما خير الأذانا. در له الثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مصبغا جيعانا. لكنه ليلة أن جاء الحبيب بات موفور الرضا شبعانا. وضرت الناقة ألبانا وقد سمنت دوينتها فكان شانا. أنكره رفقتها وسلمت أشجار جار على مولانا. سبحان من أنطق الأشجار وأحجارا تهيي المصطفى سبحانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. هذا وقد نشأ الحبيب بسيرة مرضية وما أتى عصيانا. صلى الله عليه. ترعاه عين الله من أدبه أحسن تأديب النبي إحسانا. صلى الله عليه. فنشأ صدوقا محسنا ذا عفة وفتوة وأمانة معوانا. ذا همة وشجاعة وتوكل ومكارم لا تحتصي حسبانا. دعي الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المهيمن صانا. ذهبت به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الإمام كان. والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن. وقد أتاها الموت حين رجوعها فحباه عبد المطلب حنانا. 2 وفاه الحمام فضمنه عم ملا العطف عليه جنانا. خطبته بنت خويلد في 50 و20 حازت بالمشفع شانا. قد حقق المولى لها آملها نالت سلاما عاليا ومكانا. وحل مشكلة لوضع الحجر الأسود في الكعبة حيث أبانا. عن سعة العقل ووقاد الحجاب سبحان من علمه آنا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه.
وأتاه جبريل بوحي الله في غار حراء يعبد الرحمن وضمه الثلاث ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان فدعا ثلاثا في خفا فأتاه أن اصدع بما تؤمر به إعلانا كثر الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى ماتت خديجة وأبو طالب في 50 فاشتد الأذى فنونا وأتى ثقيفا داعيا فرموه بالأشجار بل أغروا به الصبيانا ملك الجبال أتى فقال أطبقها فقال لا بل أرتجي العقبانا أسرى به المولى وصلى خلفه الرسل وشاهد برزخا وجنانا خرج الحبيب اللهم صل عليه وسلم عليك يا رسول الله أرج الحبيب إلى السماوات العلا والعرش والكرسي رأى مولانا والإذن بالهجرة جاء ليثرب فبه ازدادها البلد الكريم وزادا فأقام 10 داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر إمعانا قدرا وتعظيما لشأن محمد قدرا وتعظيما لشأن محمد قدرا وتعظيما لشأن محمد إذا ذكرت له في فضله قرآنا ولقد رأوا من خلقه عجبا وكم قد شاهدوا ما عير الأذهان كرما وعفوا وسخا وتواضعا والجذع حنا يا الله والجزع حنا محبة وحنانا والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أضحى شاربا رايانا والله قد عظمت معاجز أحمد اللهم صل عليه رفع المهيمن للنبي مكانا ولقد غزا 27 مع صحب رجالا قد مشوا ركبانا أكرم به وبصحبه وبتابع يا رب ألهجنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين آمين
ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا الله يا ربنا يا الله يا ربنا يا الله بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا يا ربنا يا الله يا ربنا يا الله يا ربنا يا الله بالمصطفى dengan Sayyidina Mustafa. Iqbalna, terimalah ya Allah. Ajib dan berikanlah jawaban ya Allah. Da'wana, permohonan doa kami ya Allah. Semua umat manusia dilanda wabak penyakit ya Allah, kesusahan ya Allah. Kami taubat kepadamu ya Allah dengan berkat dan kami bertawasul kepada Sayyidina Mustafa ya Allah. Turunkan bantuanmu ya Allah. Turunkan bantuanmu ya Allah. Turunkan pertolonganmu ya Allah. Turunkan pertolonganmu ya Allah. Ya Allah, Engkau telah membantu sahabat-sahabat Nabi Ahlul Badar dengan kau turunkan bantuan malaikat-malaikatmu ya Allah. Maka dengan sahabat Ahlul Badar dan dengan berkat pangkat kebesaran Sayyidina Muhammad, turunkan keampunan ke atas kami ya Allah. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, bil Mustafa aqbalna ajib da'wana. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال, perbaikilah keadaan kami semua ya Allah. Waghfir dzambana, dan ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Wala tu'akhidh Rabbi in akhtana. Wasluk bina fi nahji Taha al-Mustafa. Thabbit ala qadamil habibi khutana. أرنا بفضل منك طلعة أحمد. Arina, perlihatkanlah ya Allah. Bifadli, dengan keutamaanmu ya Allah. Minka, daripada kebesaranmu ya Allah, yang maha besar dari segala-galanya ya Allah. Tal'ata Ahmadin, secepis daripada wajah Sayyidina Muhammad. Perlihatkan kepada kami ya Allah sedikit wajah Sayyidina Muhammad yang kami rindui ya Allah. Fi bahjatin ainur ridha tar'ana. Warbut bihi fi kulli halin hablana wa hibala man wadda wa man walana. والمحسنين يا الله ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا, dan kesemua mereka yang hadir ya Allah bersama kami, baik di rumah kami ini ya Allah, baik yang menyaksikan live streaming ini ya Allah, baik yang akan menyaksikan recording ini ya Allah. Wal hadirina wa sa'iyan fi jam'ina, ha nahnu baina yadayka anta tarana Allah. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. اسمع دعاءنا, perdengarkanlah hajat-hajat kami ya Allah.
wansur bina, turunkanlah bantuan kepada kami ya Allah. Sunnat Taha, dengan kami dapat mengikuti jejak langkah Sayyidina Taha fi biqa'il ardi waqma' kull man adana wansur ilaina. Pandanglah kepada kami dengan pandangan maghfirah-Mu ya Allah. Pandanglah kepada kami dengan pandangan maghfirah-Mu ya Allah. Pandanglah kepada kami dengan pandangan maghfirah-Mu ya Allah. Waskina ka'salana, dan takdirkan kami dapat minum secangkir, segelas air daripada telaga Kautsar Sayyidina Muhammad ya Allah. Washfina washfi wa'afi ajilan mardana, dan sembuhkanlah ya Allah. Berikanlah sihat dan walafiah ya Allah ke atas semua umat manusia yang sedang ditimpa kesakitan ini ya Allah. Waqdi lanal hajati wahsin khatmana, kabulkanlah hajat-hajat kami dan tutuplah hidup kami dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Indal mamani, tatkala mati datang kepada kami, wa aslihan ukbana ya Rabbi wajma'na, ya Allah kumpulkanlah kami, wa ahbaban lana, dan siapa yang bersama kami fi darikal firdaus, di dalam rumahmu syurga firdaus ya Rajwana ya Allah. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya Rajwana ya Allah. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya Rajwana ya Allah. Para jemaah sekalian mohon kepada Allah, ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya Rajwana ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى. Dengan pertolongan, dengan syafaat Sayyidina Mustafa salli alaihi wa alihi, yang mana kami berselawat ke atasnya dan ke atas keluarganya. Ma harrakat rihus saba aghsana, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidal mursalin, as-salatu was-salamu alayka ya khataman nabiyyin, as-salatu was-salamu alayka ya man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Amin. Al-Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan Allah dengar permohonan kita. Mudah-mudahan Allah makbulkan hajat-hajat kita. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita. Al-Habib Mundir pernah berpesan kepada saya, Habibi, kalau antum punya masalah, punya hajat yang besar, punya kesusahan, panggil Sayyidina Muhammad. Dengan kita memanggil Sayyidina Muhammad melalui guru besar kita, yaitu Sayyidi Maulaya Al-Habib Umar bin Habib. Pernah di Indonesia itu ada satu gunung yang akan meletup, maka timbul kerisauan, timbul kesusahan ke atas penduduk-penduduk di kawasan itu. Sebab kalau terjadi sampai meletup, kawasan itu hilang. Maka Habib Mundir dengan
beliau bertawakal kepada Allah dan bertawassul kepada Rasulullah dengan berkatnya Al-Habib Umar bin Hafid. Beliau berangkat ke kawasan gunung yang akan meletup. Maka beliau bersama beberapa 2-3 orang anak muridnya, sampailah beliau di lereng tepi gunung yang berkawah yang akan meletup. Maka beliau pun membaca maulid. Beliau baca maulid dia ulama ini dengan beliau bertawassul kepada Rasulullah. Setelah itu beliau buka jubahnya dan beliau lemparkan jubah itu ke dalam kawah gunung itu, dan dengan berkatnya Rasulullah, Allah makbulkan doa Habib Mundir. Sampai sekarang gunung itu tidak meletup. Sampai sekarang gunung itu tidak meletup. Maka kita ikut jejak langkah para alim ulama, ikut jejak langkah para orang-orang saleh, orang-orang wali-wali Allah. Kita ikut jejak langkah mereka. Mudah-mudahan dengan kita membaca maulid, Allah angkat penyakit ini, Allah angkat wabak corona ini, Allah angkat. Dan mudah-mudahan kehidupan kita di dunia ini kembali seperti sedia kala, kembali dalam di bawah keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita doakan ke atas setiap umat manusia yang menjadi punca atau sebab tentang penyakit wabak ini. Semoga mereka dan kita juga senantiasa di bawah taufik dan hidayah, petunjuk dunia dan akhirat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak perlulah untuk menyalahkan siapa-siapa, tidak perlulah untuk menyalahkan negeri-negeri mana, pemimpin-pemimpin mana. Kita ambil dan jadikan ini suatu iktibar, suatu contoh yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala maha berkuasa, maha segala-galanya. Kehendak Allah Ta'ala tak ada satu pun yang dapat menahan, tak ada satu pun yang dapat menolak kalau Allah Subhanahu wa ta'ala itu berkehendak. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, wa idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala itu berkehendakkan sesuatu, maka dengan senang saja Allah Ta'ala cukup mengatakan jadilah, maka jadi. Tidak ada satu pun yang mampu untuk stop dan tahan dan tolak kehendak dan kemahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah mengingatkan juga kepada kita di dalam Al-Quran. Allah memperjelaskan ciri-ciri orang-orang yang beriman kepada Allah, yang takut kepada Allah, yang sering taubat kepada Allah. Maka mereka akan diuji dengan beberapa ujian-ujian. Salah satu ujian tersebut, wa naqsim minal amwal. Mereka akan diuji dengan kekurangan harta, wathamarat, dan dengan kekurangan makanan, ya. Dan juga diuji dengan kekurangan ataupun orang-orang yang mereka sayang diambil oleh Allah. Maka apabila orang-orang yang beriman itu menjadikan perkara ini sebagai iktibar dan contoh tauladan, maka di hujung ayat tersebut Allah menganugerahkan apa dia? Wa basyiris sabirin, dan berikanlah kabar gembira ke atas orang-orang yang sabar atas segala macam cobaan-cobaan yang Allah Subhanahu wa ta'ala timpakan. Begitulah Nabi SAW yang memiliki sifat sabar yang paling tinggi. Tidak dapat masuk ke kota Mekah, tidak disambut di kota Taif, dilempar dan sebagainya. Orang yang paling membantu Nabi SAW, isterinya Sayyidatina Khadijah, pakciknya Abu Talib, datuknya Abdul Muttalib, semua diambil oleh Allah Ta'ala. Sampai tahun itu, hari itu, waktu itu disebut dengan Amul Huzun,
tahun kesedihan seperti di bulan Rajab ini. Seperti di bulan Rajab ini. Lantas Allah Subhanahu wa ta'ala mau memperlihatkan kepada semua makhluknya, baik di dunia dan di mana saja, baik makhluk itu makhluk berupa manusia atau bukan manusia, Allah Ta'ala mau mengisytiharkan pada hakikatnya. Allah mau mengisytiharkan tentang siapa Nabi Muhammad SAW. Sampai manakah Nabi Muhammad SAW, bagaimanakah Nabi Muhammad SAW, dan seumpamanya. Maka Allah menjemput Nabi SAW, iaitu terjadi peristiwa Isra dan Mi'raj, iaitu sampailah Nabi ke Sidratul Muntaha, bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara Nabi dengan Allah sahaja, yang perkara ini belum pernah terjadi ke atas satu pun makhluk Allah Ta'ala. Nabi Musa yang mampu, salah satu mukjizatnya boleh bercakap-cakap dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Tetapi Nabi Musa bercakap dengan Allah waktu Nabi Musa ada di dunia. Tapi Nabi Muhammad SAW berjumpa Allah, bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha, tempat yang paling agung, tempat yang paling mulia, dan memperingatkan kepada kita berkenaan tentang peristiwanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi bersabda, "Man aqama as-salah faqad aqamat-din, wa man taraka as-salah faqad hadamat-din." Barang siapa yang mendirikan sembahyang, maka teguh tiang agamanya. Dan barang siapa meninggalkan sembahyang, maka hancurlah tiang agamanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita kesihatan, dapat kita melakukan ketaatan kepada Allah, dan mudah-mudahan kita dapat melaksanakan solat 5 waktu dengan kita dikurniakan sifat keikhlasan, seikhlas-ikhlasnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Dan sebelum saya akhiri, saya berpesan kepada semua para jemaah, baik yang ada di rumah saya sekarang ini ataupun yang menyaksikan live streaming, ataupun yang akan menyaksikan recording ini, saya rasa kitab wirid Habib Umar, yang Habib Umar susun, kitab zikir, kitab wirid selepas sembahyang 5 waktu, telah disusun oleh Habib Umar, yang bernama Kitab Khulasatul Madad. Banyak sudah di antara masyarakat Islam Singapura sudah memilikinya, dan boleh juga awak memilikinya melalui application. Awak tulis Khulasah, type Khulasah, maka nanti akan keluar application tersebut. Ataupun kalau awak application itu dalam bahasa Arab, kalau awak tak faham bahasa Arab, tak tahu bahasa Arab, boleh awak kontak saya, boleh kontak Facebook Majlis Rasulullah, ataupun kontak Facebook saya, awak tulis bahasa Arab Hasan Saiful Rijal, awak boleh message saya, nanti saya akan kongsi dengan awak. Ada kitab Khulasah Madad, kitab wirid Habib Umar ini sudah diterjemahkan. Jadi apa yang awak baca, awak akan faham dan awak akan tahu. Maka saya berpesan kepada awak, jangan tinggalkan wirid ini. Jangan tinggalkan wirid ini. Lepas subuh Habib Umar menyusun wirid. Apa dia? Lepas subuh baca Wirdul Latif, baca surah Yasin, baca doa surah Yasin, baca hizib Sakran, baca hizib Nawawi. Ini beberapa macam amalan. Memang panjang, Kalau awak kerja tak dapat laksanakan, baca Wirdul Latif.
Ya, kalau waktu awak kosong, duduk baca, beramal ibadah. Kalau sudah lancar baca, cepat bacanya, habis sembahyang subuh, awak dah wirid apa semua, belum lagi sampai ke waktu isyraq, apa buat? Habib Umar selalu saya nampak Habib Umar buat. Apa dia? Habib Umar buka Quran, baca Quran sampai waktu syuruk. Masuk waktu syuruk, ya, selepas 15 minit masuk waktu syuruk, sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Habis sembahyang sunat isyraq 2 rakaat, apa buat? Solat duha. Ya, solat duha, jangan tinggalkan solat duha. Ya, dalam kitab Khulasah ni, dalam kitab Wirid Habib Umar ada doa solat duha tu ada. Ya, habis daripada solat zuhur, Habib Umar susun lagi, ya, wirid. Apa dia? Baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Baca 100 kali. Habis itu baca lagi wirid Habib Umar susun. Baca apa? Wirid Hizbun Nasar Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Nasarnya Imam Haddad. Habis solat asar, baca apa? Baca surah Waqi'ah. Baca surah Waqi'ah, ya. Habis baca surah Waqi'ah, baca doa surah Waqi'ah. Habis baca doa surah Waqi'ah, baca apa? Baca Hizib Bahar, Hizbul Bahar, ya. Hizib Bahar. Apa maksud Hizib Bahar? Bahar tu laut, ya, yang disusun oleh siapa? Seorang wali Allah besar, iaitu Imam Abu Hasan Asy-Syazili rahimallahu ta'ala. Menjelang masuk waktu maghrib, lagi setengah jam, lagi 45 minit masuk waktu maghrib, baca apa? Baca Wirdul Latif Habib Abdullah Al-Haddad. Habis baca Wirdul Latif, masih ada waktu lagi, ya, dalam 5 minit nak masuk maghrib, baca istighfar. Ada istighfar, dia ada, ya, di dalam kitab Wirid Habib Umar tu ada, ya. Habib Umar berpesan 2 istighfar yang agung. Apa dia? Ya, istighfar yang pertama bila kita baca, ya, Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita, walaupun dosa kita itu banyaknya seperti buih di lautan. Ya. Dan istighfar yang kedua pula bila kita baca, Habib Umar memperjelaskan apa? Rasulullah bersabda, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita dengan banyaknya bilangan orang-orang mukminin dan orang-orang mukminat di muka bumi Allah Ta'ala ini. Setelah itu solat maghrib. Habis solat maghrib, Habib Umar tak pernah tinggalkan solat sunat ba'diyah maghrib. 2 rakaat, habis 2 rakaat, awak bangun lagi, solat 2 rakaat ataupun solat 4 rakaat. Kalau awak solat 2 rakaat lagi, berarti jadilah dia 4 rakaat 2 salam. Kalau awak solat 4 rakaat, maka jadilah dia 6 rakaat 2 salam. Itu ada hadis daripada Nabi SAW. Dalam kitab Nasihat Agama ada diperjelaskan berkenaan tentang mulianya solat tersebut. Dengan apa? Diberikan ganjaran khairun minad dunya wa ma fiha. Diberikan ganjaran lebih baik daripada dunia dan isi dunia. Maka bila dah habis solat tersebut, ada waktu lagi, buat apa? Apa buat para jemaah sekalian? Jangan berbual. Ya, ulama-ulama di Hadramaut sana, antara maghrib dengan isyak, mereka tak suka berbual. Kalau ada orang datang nak berbual pun, mereka bilang tunggu nanti lepas isyak. Apa mereka buat? Mereka mengaji Al-Quran. Habis ngaji Al-Quran, baca apa? Kalau tak baca Ratib Al-Attas, baca Ratib Al-Haddad. Ini salah satu dari 2 ratib ini, baca. Jangan tinggalkan. Ini penangkal, ya, penangkal segala macam penangkal. Jangan tinggalkan. Habis itu solat isyak. Habis solat isyak, Habib Umar atur lagi apa? Susun lagi. Baca wirid apa? 2 macam wirid baca. Baca wirid wirid sakran, ya, ataupun dikenali dengan nama Hizib Sakran ataupun Hizib Nawawi. Ini baca, jangan tak baca. Ini wirid yang perlu untuk kita baca. Jangan sampai tak baca. Pegang sungguh-sungguh amal ibadah ini. Kerana ini amalan ini
wirid-wirid ini, zikir-zikir ini, semuanya datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Umar tidak akan susun dengan sesuka hatinya, kecuali dengan ada bisyarah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulud kita baca Diyaul Lami, saya dengar sendiri daripada Habib Munzir, dan saya dengar sendiri daripada Habib Umar sendiri. Apa beliau jelaskan? Ma'allaftu Diyaul Lami illa bi amrin Nabi Syafi'. Aku tidak karang Maulud Diyaul Lami kecuali dengan perintah Nabi yang membawa syafaat. Ini besar sekali para jemaah sekalian. Almarhum Habib Munzir jelaskan pada saya apa? Habibi pegang sungguh-sungguh ini Maulid Diyaul Lami. Mana pergi bawa ini Maulid Diyaul Lami. Kerana rahsianya guru kita, besar pangkatnya Habib Umar, dan besar fadilatnya Diyaul Lami ini, besarnya fadilatnya Maulid ini ada di dalam Diyaul Lami. Ya, maka pegang betul-betul para jemaah sekalian. Jangan tinggalkan amalan. Ya, istiqamahkan amalan. Buat awak, ambil nasihat saya, laksanakan wirid tersebut. Cuba laksanakan selama 40 hari berturut-turut. Tengok nanti dapat apa dari Allah. Tengok nanti dapat apa dari Allah. Tengok. Bangun pagi tu bangun. Jangan tunggu azan subuh. Sebelum azan subuh bangun, sembahyang walaupun 2 rakaat. Minta sama Allah. Ada rahsia itu di malam hari itu, ada rahsianya Allah Subhanahu wa taala. Kita dah tak ada jalan lain para jemaah sekalian. Satu jalan kita, Allah. Nak sampai ke Allah hanya satu pintu saja. Pintunya nama Muhammad. Mesti pada Allah, tapi mesti melalui pintu namanya Muhammad. Jangan tinggalkan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah makbulkan hajat kita. Mudah-mudahan kota Mekah, kota Madinah, kota Baitul Maqdis dibuka kembali, dapat kita datang sana. Rindu kita dekat Mekah. Tengok di Facebook, tengok di social media, Kaabah kosong, Masjid Nabawi kosong. Dari Kaabah, Nabi tawaf Kaabah tersebut, Nabi angkat pegang Hajar Aswad. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Allah selamatkan kita semua. Maka sekali lagi saya umumkan kepada semua para jemaah, semua kegiatan-kegiatan Majlis Rasulullah untuk sementara berhenti. Baik majlis itu di masjid pada minggu depan, dan juga pada hari Sabtu depan Isra Mi'raj, dan juga majlis di rumah saya hari Khamis malam Jumaat dan hari Ahad malam Senin, semuanya berhenti. Seperti mana yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri kita, memberikan kita nasihat, dan juga seperti mana yang telah diumumkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura, maka kita sebagai rakyat Singapura perlu patuh dan taat kepada pemerintah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita dan berkatkan kehidupan kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.